Sampun. Ndak ono berus kamu sampun. Atoh ya, sampar wis kemudian. Ai, atoh ham le ram tutawi ar le. Sampun, ini yang pi. Sampun, ini yang pi. Emera. Mantap sih yang kita ambil men. Kena sampun. Ada yang jarak kamu naik cang men. Your eyes sang yam sang pun bo. Oh my god. Oh na. Sang pun, dia tu yang di kena di hong. Dunia dah yang me, tiap tu be upaya cha. Hah? Tiada yang kena sang dulu ibu. Terlambat. Ayam sumiji. Ah, le. Sampun, cuma lagi tu. Eh, kata yo, Pak Ye, kamu nujat jam kesan pun ubah. Kamu jadi siapa? Tapi kerja apa jam? Baca ni nak kelam na, pengkerja apa mau jam hei? Angna. Oh, the book that we have on. Let's talk. A film, is it? A film? But can I keep it on the same thing? Chant pun mei. Utara ya, ya bu ya mana? Bu ya mesti ya gua. Atau bu apa dah? Pacenam kan? Pilih ni bisa, tenai. Yang hari itu tenai, ingat tenai ni. Tahu bu, utar tu tahu bu arle. Sampun. Apa? Semua. Ih, sampun, Sampun. ก็ไม่ใช่ตัวก็เล่นคนเนาะอืมเฮ้ยเก็บไปอะไรอะไรการทำได้แล้วอะไรไม่ได้เอ๊ะสันปนไงเด้ตัวเว้ยตัวเว้ยอ้ามขันมาเว้ยยาชนะยุคฉันมันต้องมีอะไรใส่ไหนตัวเต็มตัวเว้ยเลยสันปนเอาก่อนข้าสันปนใครข้าสันปนสันปนตัวเว้ยนี่แหละสันปนนอนพิงเอาเอ๊ะกำเนิดนี่สันปนใคร กล้าจะปนแต่ฉันเนี่ยไม่ได้คุณสิอะไรจะปนกล้าจะปนกล้าจะปนกล้าจะปนกล้าจะปนแต่
Kom. Kom. Sampun. Kom. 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 Siapa curiga? Ah, tidak, tidak. Apa? Apa? Kamu cina, cina sian, kamu cina. Bawa kamu cina ikan. Kamu cina bawa ikan tu lagi. Wei, wei, kan bukan kai. Apa yang akan pun, ketua ini dah umpai musuh dengan sampun. Sampun kan, sampun apa yang kan? Kak. Maaf, sampun, maaf. Sampun. Sampun. Ini juga jauh, jauh. Sampun, tak amat lagi jauh kek for mau. Sampun. Ini sudah maaf. Ini sudah tahu, weh. Sampun. Sampun, sampun, maaf ya, sampun. Kak. Maaf, sampun. Ini juga jauh, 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 jauh. Kak, sampun, kak. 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 Bekerjaan bok yam yang unde oh baik mak cuma tau. Baik. Cuma ter. Legend never die. Yam lah sebab klem. Teh hebat. Kang sedang macam mana? Oh, tapi kan yang penek kerja ni, we are le. Tapi kan yang penek kerja ni nang. Kita hampir bla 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 tu kita mahu. Kita bla bla. Ya suar gini suar tanya kiau na. Susah tu yang kisah di pasir. Kita kan tu, kita tu kan tu panjat. Semua. Belakang belakang kita tu ya, suar di suar kan, nyawa. Tuh tu tu lah, itu tu hilang lah. Kita panjat di katet pelangsingan. Oh, bapa merendap senyap ora. Dam sih tak, tu bapa merendap. Dam ya sudah, bapa sudah. Tuh kodi buram le, nang kerhek teh. Buram buram. Hijau macam sampun he. Das teh, ngaruh buram ni katet. Cakap ni, macam apa muka tu? Kan lambat. Berapa sampulan? Berapa sampulan? Le. Sampul. Ia kini banyak pelajar yang mendam ke? Cuma aku pelajar ni. Kas ni. Apa tentu apa? Tercetak. Eh, biar le. Nah, le buram yang sampul terdam apa aja? Ia buram seburamnya sampul. Ia kini banyak pelajar yang mendam. Ibu angguk bangunnya. Hamstad kita merah. Ia pelmi dia apa? Dan hamstad dia nangga. Waktu sapi kaya, haman bam. Kita kau mesti nangja pun haman bam. Kau dija. Eh, tips apa dah? Nila nila dek. Dari uir ni orang ni. Dek bam jah pun semen dek. Dek boleh dek. Cetek ya semua. Betul. Kamu bam pun ngah. Wei, am dek. Tunggu tiba dong kadung bam sampai pelur lagi pelak tuan kan? Dek, masnya tak pelak pelak terus. Boh, ijak ni semua dah bui. Ah, le. Tunggu tiba dong bam sampai bam dong ah, bam kita kau pun kacau le. Dek, penang hang gua. Tip mereka sampai uyi naik dek. Kamu asam. Woi, woi biar dia cak. Oh, hendak ต้นเอาแป๊บสันปุ่นเอาแป๊บเตี้ยมาเป็นเมทานเอาแป๊บแต่ใบบานได้หรือจ๊ะเจสเตอร์กัดกระสันปุ่นเอาแป๊บแล้วดำดำกว่าพิวยับก็จะน่าเลยยับเนาะงาทำช่องพับเหรอเตยยับพิวเป็นอาลันเตยยังกวยยับยับเตยเตอร์ต้นดงวายเนี่ยยับก็แล้วต่อเตอร์พิวดำกว่าไอ้บานดงวายเด็กยกอิมบังพัสแมนไอ้ยับเด็ก สิ่งเอาดีเด็ดเอาฟรีบอกดีดีเพย์ยัตเต้ได้เมย์ยังนู้นเจ้เต้เอ็ปปอร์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 เอ
Christian dang ilesang bahapi Christian dang ilesang bahang ye agnom mande Christian bikam ne. Ini kan ni ke khna nang mun phishu pokhe. Pokhe. Pa bchna na. Ta bon na. Ta mare. Nya ikai nom. Anta ye cha ne ikai ye bru yong na na. Okay.